Lalu, sinabi mo darak mo. Adin darak na. Na, mabangon na. Satu, dua. Oh, nya malawan mo. Ay, sembarang si. Woy, sembarang. Satu. Main bareng ei. Satu. Dua. Tiga. Kondean. Bareng sih. Dua. Tiga. Ada utama ya, ada utama, ada utama. Sama. Sama. Ini kumpul. Mana Pak? Ini kumpul. Mana Pak? Nanti sampai.